Galit na gunita. Wala. Wala mo galit na gunita. Oh, aduh kena mata sih kau betul ni. Ilang, kau pun jalan ini. Kau nak Hercules? Abir tu, yuk, okay pak. Hello. Are you pretty or handsome? Lu yang agak siap kan guys, jempre guys. Dari ada apa pun. Oh, lagi pun jalan lama. Pulang sekarang. Bagus nak kok. Hello. I'm gaming is just for fun. Siapa pun yang terus nak. Dilera. Nakaw na na siya. Oh, defeat. Concede defeat. The enemy concede defeat. Boo. Pabuhat, char. Everybody wants to be kind. Looks scary. Ayo! Ayo! Meow! Ayo! Meow. Wala kay number niya, day? Meow. Cute. Meow. Hello. Pagigikan, gawa niyo mag nang ay. Pusa. Thank you.